Manjaya. Manjaya. Don't go too far. Manjaya means in Malay is, oh, you are so adorable. Oh, manjaya. Sayangnya means, oh, I so much love you. Sayangnya. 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 Manjaya. Manjaya. Sayangnya. Sayangnya. Manjaya. Manjaya. Sayangnya. Sayangnya. Manjaya. Manjaya. Sayangnya. Sayangnya. Manjaya. Manjaya. Sayangnya. Sayangnya. Okay, why do they have wrinkled skin? What is the purpose of having wrinkled skin? For perspiration? Nope. Sweating. What's the purpose of having a wrinkled skin? There must be a purpose.